Itu dia. Banyak nih, Bang. Oke, sudah siap. Hah? Bolehlah. Sudah siap. Barang masih banyak. Nak buang tak boleh guna. So, ni je lah. Susun-susun nak bagi. Bagi nampak kemas sikit. Dalam ruang sikit lah. Dia tadi berserabut kan. Okay, itu dia. Bolehlah duduk sikit. Okay, kita pasang kipas ya. Tak apa, tak barang-barang je. Jadikan store. Ni bolehlah. Dah ada ruang, boleh lepak-lepak sekejap. Okay.